Pukulah juga. Dia bang pagi Sabtu 13 November. Pukulah UK kita. Ni tim mana ni? Tim Sarah UK. All the best. Kita tengok mak-mak kita masak apa ni. Oi, tu dia. Bubur pulut hitam. Assalamualaikum. Ni tim mana ni? Seri Hijauan. Okey, Tania. All the best. Masak bubur apa ni? Bubur jagung. Bubur jagung. Tu dia. Cantik. Assalamualaikum. Ini masak apa ni? Bubur kacang. Ha? Kacang durian. Dia tambah durian lagi. Daripada mana ni? Ha? Oh, serimpian. Tengok dia punya meja ni. Ha, lain macam ni. Lain macam ni. Macam nak menang je ni. Ha. Tu tengok dia. Ada durian lagi ni. Sering ha. Assalamualaikum. Ni tim mana ni? Seri Wira. Nama dah Wira. Ha, dah champion. Seri Wira masak apa Seri Wira? Bubur jagung. Kita tengok bubur jagung Seri Wira dengan Abang Ali ni, chef. Chef Razi ni, chef masjid dengan main. Ini siapa ni? Okey, ini tim mana ni? Tim air ini, botol. Ini Seri Raya. Dia letak air botol dulu. Ha. Kita bagi. Okey. Seri Raya, ni Seri Raya bang. Ha. Woi, ini tree mana? Ini ada pokok strawberry ni. Lain macam ni. Lain macam pokok kelapa pada hari. UK indah. Pandailah indah. Dengan pokok bunga semua ada. Dia punya dekor je dah tak tahan dah 90 markah dah. Betul dia, Sarul. Kau jangan. Dengan Adi Sarul. Tengok dia punya pokok ni. Nanti dia tengah nak beli strawberry dia letak kat sana. Betul. Itu dia sungai Ponsbury. Seri Indah, UK Indah. Memang indah dia punya deko. Ini lawan deko kalau masak ni. Ada kebun komuniti kita. Ini nak promo kebun komuniti. Masaknya masak apa ni kak? Pulut hitam. Biar pulut hitam tapi deko cantik. UK Indah. Itu dia. Ini assalamualaikum. Di mana ni? Springville. Tu dia masak apa ni kak? Bubur caca. Tu dia caca. Apa dia ni? Hang campur apa ni? Ini tengah potong-potong ni. Keladi pun ada caca. Warna-warni. Ini makanan berhasiat kita daripada Springville. Tania, all the best. Kita balik kepada MC kita, Tuan Penganjur. Saya kena balik, ada meeting PIBG. Dengan masjid. Okay. All the best. Baik.